Salam sejahtera seluruh warga Malaysia. Berita hari ini, bantuan kanak-kanak JKM sehingga RM1,000 sebulan tahun 2021, permohonan masih dibuka. Berita baik bagi ibu bapa dan penjaga yang mempunyai anak jagaan yang berumur 18 tahun dan ke bawah, Anda adalah layak untuk memohon bantuan kanak-kanak 2021 BKK sehingga RM1,000 maksimum sebulan untuk satu keluarga Anda. Bantuan kanak-kanak BKK 2021. Adakah Anda sudah sedia maklum, bantuan kanak-kanak 2021 merupakan bantuan daripada Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM yang diperkenalkan dengan harapan dapat membantu keluarga, penjaga, dan kanak-kanak untuk meneruskan kelangsungan hidup mereka dan mendapat jagaan yang sempurna. Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga, dan Masyarakat yaitu Datuk Seri Rina binti Muhammad Harun telah mengumumkan kenaikan jumlah bantuan sehingga RM1,000 berbanding dengan sebelum ini hanya RM450 saja. Portal Malaysia ingin berkongsi cara permohonan bantuan kanak-kanak. Di bawah merupakan perubahan jumlah BKK yang dahulu berbanding dengan tahun 2021. Syarat kelayakannya adalah warga negara Malaysia dan berumah setahun di Malaysia. Pendapatan isi rumah tidak melebihi PJK. Pendapatan garis kemiskinan purata miskin isi rumah semasa atau PJK purata miskin per kapita semasa bagi satu keluarga. Kanak-kanak mestilah berumur di bawah 18 tahun. Mana-mana kes yang sangat memerlukan layak dipertimbangkan dengan kelulusan Ketua Pengarah Kebajikan Masyarakat. Cara memohon, link saya akan kongsikan di description di bawah video ini. Sila cetak borang permohonan Anda, cetak borang kemas kini sekiranya terdapat sebarang kemas kini baru. Jika terdapat sebarang pertanyaan bantuan kanak-kanak dalam membuat permohonan, Anda boleh menghubungi Jabatan Kebajikan Masyarakat dengan cara di bawah, talian rasmi 038000.